Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. So, apa yang kita ada dekat sini? Kita ada event Coffee Day Hijrah Travel. Jadi yang di mana kita menawarkan package package dan hadiah yang menarik menanti anda semua. Hijrah Travel and Tour Holdings Sendirian Berhad, sebuah syarikat pengendali umrah yang mula beroperasi pada tahun 2022, kini menjadi perhatian ramai selepas terlibat dalam skandal penipuan yang mengecewakan banyak pihak. Skandal ini terbongkar pada Januari 2025 apabila seorang mangsa melaporkan kerugian RM11,000 selepas gagal menunaikan umrah yang dijadualkan pada 14 Januari. Siasatan lanjut kemudiannya mendedahkan bahawa kes ini melibatkan 379 individu dengan jumlah kerugian keseluruhan dianggarkan sebanyak 2.1 juta ringgit. Kes ini turut menyerlahkan kelemahan masyarakat dalam mengenal pasti kredibiliti agensi umrah sebelum membuat pilihan. Sebelum ini Hijrah Travel dilihat berjaya menghantar beberapa kumpulan jemaah ke tanah suci. Terdapat testimoni positif daripada pelanggan yang memuji perkhidmatan mereka, sekaligus meningkatkan kepercayaan ramai terhadap syarikat ini. Namun, reputasi tersebut musnah apabila setan mendedahkan modus operandi mereka. Promosi pakej umrah dilakukan secara agresif di platform media sosial seperti TikTok dengan menawarkan harga yang sangat rendah. Syarikat ini juga melantik ejen bagi menguruskan pendaftaran memberi gambaran profesionalisma. Bagaimanapun terdapat spekulasi bahawa syarikat tidak melakukan sebarang tempahan awal bagi tiket penerbangan dan penginapan yang dijanjikan. Sebaliknya mereka hanya cuba membuat tempahan setelah dana daripada pelanggan dikumpulkan tiada sebarang makluman awal tentang kegagalan ini menyebabkan ramai merasa tertipu dan mengalami kerugian besar. Kes ini mula menjadi viral apabila kira-kira 379 bakal jemaah umrah terkandas dan ramai mendapati mereka tidak memiliki tiket penerbangan atau penginapan yang dijanjikan. Situasi ini menyebabkan pihak polis pada awalnya menerima 31 laporan termasuk daripada mangsa, individu, ejen dan Kementerian Pelancongan tetapi dalam bulan Februari Februari 2025 ia meningkat kepada 141 laporan. Proses kumpul duit tu penat. kita kerja penat daripada pukul 8 pagi sampai sekelas malam balik kerja dengan waktu rehat tak untuk semata-mata nak pergi umrah, semata-mata nak pergi menenangkan umrah dengan kawan-kawan. Susulan daripada mendapat laporan dari mangsa kes ini, Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Khairul Firdaus Akbar Khan berkata mereka mengarahkan syarikat pengendali umrah itu untuk memulangkan semula wang kepada mangsa yang terlibat. Jika tidak, syarikat itu akan berdepan dengan tindakan penggantungan operasi selama tujuh hari. Tindakan itu berkuat kuasa pada 15 Januari sekiranya syarikat berkenaan gagal membuat pemulangan wang sehingga malam selasa 14 Januari. Pengurusan hijrah di katakan telah berjanji untuk membuat pembayaran balik seperti yang diarahkan. Tetapi, setakat 15 Januari 2025, hanya 20 individu daripada 379 jemaah umrah yang terkandas ke Tanah Suci dilaporkan telah menerima pemulangan wang daripada syarikat pengendali umrah tersebut. Penasihat Undang-Undang yang juga aktivis MindPro Management Ina Ewil berkata, bayaran balik kepada jemaah terlibat dibuat kepada dua orang sahaja. Pada 15 Januari, selain 18 orang lagi. Pada 14 Januari, dalam situasi ini, syarikat itu dilihat gagal menunaikan janji mereka untuk melunaskan semua tuntutan kepada bakal jemaah yang terkandas. Hasil semakan mendapati jumlah keseluruhan tuntutan ke semua mangsa hampir 2.13 juta ringgit. Namun syarikat hanya membayar sekitar 13,400 ringgit sahaja kepada dua jemaah pada 15 Januari. Pada hari itu, Pejabat Urusan Hijrah dipenuhi kira-kira 200 individu yang menuntut bayaran semula selepas gagal menjalani ibadah umrah melalui syarikat berkenaan. Dalam pada itu Ina juga menggesa pihak polis campur tangan dan hadir ke permis terbabit bagi mengambil tindakan sewajarnya. Dalam pada itu kira-kira pukul 2 petang, beberapa anggota polis termasuk ketua jabatan siasatan jenayah komersial, ibu pejabat polis kontingen Selangor Datuk Saiman Kasran turut hadir ke pejabat yang sama. Bagaimanapun polis telah mengarahkan ke semua mangsa termasuk pengamal media untuk mengosongkan Pasukan Perimis Terbabit dengan segera bagi siasatan lanjut. Turut hadir penyanyi yang juga aktivis sosial Capris yang dipercayai menemui mangsa di perkarangan pejabat berkenaan setelah media melaporkan kes tersebut. Jemaah terkandas bukan sahaja melibatkan individu dari semenanjung Malaysia, malah ada yang tiba dari Korea Selatan, Brunei dan Singapura. Saya baru sahaja kehilangan suami dan berhasrat untuk pergi menunaikan ibadah ke Tanah Suci bagi merawat hati tapi ini yang terjadi. Demikian luahan seorang ibu tunggal dua anak yang merupakan antara jemaah terkandas ke Tanah Suci oleh syarikat pengendali umrah Hijrah Travel and Tours Holding Sendirian Berhad. Umi Munawaraz Zahizan berusia 34 tahun yang berasal dari Kuantan Pahang berkata dia mengetahui mengenai syarikat pengendalian umrah itu menerusi aplikasi TikTok dengan menerima menawarkan pakej yang murah. Katanya, dia sepatutnya pergi bersama dengan rakan baiknya pada 14 Januari lalu dengan pakej umrah yang telah dibayar sebanyak rm ringgit. Namun tiket penerbangan serta visa masih belum diperolehi. Dia tahu mengenai syarikat berkenaan menerusi TikTok sebab ramai pempengaruh memberi maklum balas yang baik, harga berpatutan dengan perkhidmatan daripada jemaah yang pernah melanggan pakej mereka. Walaupun dia mula berasa tidak sedap hati sejak Disember 2024 yang mana jemaah oma mereka tularkan di media sosial mengenai keadaan sewaktu menunaikan umrah melibatkan hotel dan juga pengurusan syarikat itu tetapi dia masih bersangka baik sehingga hari ini dan dia membuat pembayaran umrah sewaktu dia dalam tempoh edah selepas kematian suami 6 bulan lalu dan terpaksa tinggalkan anak yang sakit di rumah luahnya dalam nada sedih ketika ditemui pemberita sementara itu seorang lagi mangsa daripada Brunei yang berhasrat membawa ibunya menunaikan umrah merupakan pesakit kanser tahap empat ibarat hancur bagai abu di atas tunggul. Menurut Wan Muhammad Fauzi Muhammad berusia 38 tahun, ia adalah kali pertama ibunya yang berusia 70 tahun ingin menunaikan ibadah itu. Dia sepatutnya pergi seramai 8 orang daripada Brunei dengan pakej umrah yang mereka bayar keseluruhan adalah 62000 ringgit tetapi ibunya paling kecewa dan sedih dengan keadaan ini. Sebaik dia mengetahui hal ini tiada kata apa-apa tapi boleh nampak wajahnya yang sedih kerana dia menghidap kanser usus tahap 4. Mereka sekeluarga membeli pakej umrah dengan syarikat ini kerana sediakan perkhidmatan bantuan untuk orang yang uzur dan sebelum ini, dia bersama isteri pergi dua kali umrah secara sendiri. Bagaimanapun, rata-rata jemaah yang terkandas berharap pihak terlibat bertanggungjawab dan memulangkan semula wang mereka agar dapat menunaikan umrah dengan perkhidmatan syarikat travel agency yang lain.

Pada 15 Januari 2025, Pengarah Urusan Hijrah Travel and Tours Holding Sendirian Berhad, Muhammad Syahril alias, telah ditahan polis bagi membantu siasatan susulan kegagalan syarikat tersebut untuk membawa lebih 300 jemaah umrah ke Tanah Suci. Penahanan ini dibuat selepas satu siasatan dijalankan berhubung kegagalan syarikat berkenaan menunaikan janji untuk membawa jemaah-jemaah tersebut ke Mekah. Muhammad Syahril ditahan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Selangor pada jam 6.45. 5 petang di ibu pejabat Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia MHO. Penahanan ini adalah hasil laporan polis yang dibuat oleh jemaah-jemaah umrah yang menuntut penjelasan mengenai kelewatan penerbangan mereka. Pada masa penahanannya, Muhammad Syahril baru selesai mengadakan sidang media dan penjumpaan dengan jemaah-jemaah yang terjejas. Saya nak tahu kenapa kena 3 minggu. Sedangkan kita bayar, dia minta kita. Tidak, dia mampu buat tu. Ya. i'll sidang media yang pada mulanya tenang bertukar kecoh apabila beberapa jemaah tidak bersetuju dengan tawaran yang dikemukakan oleh pihak syarikat. Dalam sidang media itu, Syahril telah menawarkan tiga penyelesaian untuk cuba menebus kesilapan syarikatnya. Penyelesaian pertama adalah pemulangan penuh kepada jemaah yang terkandas. Walaupun tawaran ini kelihatan baik, ketidakpastian sama ada ia akan dilaksanakan tepat pada masanya menimbulkan kebimbangan memandangkan kerudukan syarikat itu yang kini goyah. Penyelesaian penyelesaian kedua yang dicadangkan oleh Syahril adalah penjadualan semula penerbangan bagi jemaah yang masih mahu meneruskan perjalanan ibadah mereka bersama syarikat tersebut. Tetapi, bagi kebanyakan jemaah, tawaran ini sudah tidak relevan lagi kerana kepercayaan mereka telah musnah. Penyelesaian ketiga adalah pemberian wang sebanyak RM5,000 sebagai kos penginapan sementara mereka terkandas. Tawaran ini nampaknya kecil berbanding dengan kerugian emosi dan kewangan yang dialami oleh jemaah yang terjejas apa yang lebih mengecewakan, tawaran ini sedikit pun tidak dapat meredakan perasaan pengkhianatan dan penangguhan yang ditanggung oleh para jemaah. Lebih teruk lagi, Syahril menyebut bahawa syarikat akan mengeluarkan surat aku janji yang menyatakan janji pembayaran penuh dalam tempoh 2 hingga 3 minggu selepas jemaah bersetuju menandatangani surat pengakuan tersebut. Yang pertama sekali lah kami mohon maaf atas perkara-perkara yang berlaku yang yang mana di tidak tidak dijangka berlaku sehingga besar sebesar-besarnya saya kira. Saya kira sangat besarlah. Muhammad Syahril Alias, pengarah urusan Hijrah Travel mengakui kegagalan syarikat tersebut dan secara terbuka memohon maaf kepada jemaah yang terkesan. Namun, permohonan maaf tersebut kelihatan tidak cukup berbanding dengan kesan yang ditanggung oleh jemaah-jemaah yang terlibat. Lebih 300 individu, ramai di antaranya warga emas dan jemaah pertama kali telah ditinggalkan dengan impian yang hancur dan janji yang tidak ditepati. Salah seorang jemaah yang juga mangsa mendakwa bahawa dia hanya di Maklumkan mengenai penangguhan penerbangan tersebut sehari sebelum dia dijadualkan berangkat. Menurutnya, alasan yang diberikan oleh pihak syarikat adalah pembatalan penginapan hotel oleh pihak Arab Saudi. Dalam pada itu, Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Han, mengesahkan penahanan pasangan berusia 31 tahun ini. Polis telah merampas beberapa komputer, pasport dan dokumen berkaitan bagi membantu siasatan lanjut. Kedua-duanya telah direman pada 16 Januari 2025 untuk siasatan di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan yang berkaitan dengan penipuan. Selain pasangan terbabit, enam pekerja syarikat agensi pelancongan itu juga direman tiga hari. Siasatan awal mendapati bahawa Hejera Travel and Tours telah menjalankan perniagaan sejak tahun 2022 namun berpindah ke premis tiga tingkat di Sepang pada Oktober 2024. Modus operandi syarikat ini dipercayai memperdayakan mangsa melalui iklan di aplikasi TikTok yang menawarkan pakej umrah dan berhubung dengan agensi agent yang dilantik oleh syarikat tersebut. Suspek dilaporkan ditahan reman selama 3 hari di Selangor bermula 16 Januari 2025 dan tamat tempoh pada 18 Januari 2025. Tidak lama selepas itu, polis Johor telah menahan pasangan suami isteri kontroversi itu atas dakwaan terlibat dalam penipuan pakej umrah melibatkan aduan di Johor. Penahanan tersebut berlaku pada 18 Januari selepas pasangan ini dibebaskan dengan jaminan oleh polis kontingen Selangor selepas tamat tempoh reman di negeri itu. Ketua Polis Johor, Datuk M. Kumar berkata pasangan tersebut disiasat kerana dipercayai terlibat dalam penipuan pakej umrah di mana mangsa telah membayar untuk perkhidmatan yang tidak tidak pernah diberikan. Setakat itu, sebanyak sembilan laporan polis telah diterima yang melibatkan kerugian berjumlah RM174,080. Kes ini disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman penjara antara 1 hingga 10 tahun serta sebatan dan denda. Namun kedua-dua suspek dilaporkan telah dibebaskan dengan jaminan polis dan kertas siasatan akan diselesaikan dalam masa terdekat sebelum dirujuk kepada timbalan pendakwa raya untuk tindakan akan lanjut. Penahanan ini menunjukkan kebimbangan yang semakin meningkat terhadap agensi pelancongan yang menipu jemaah umrah demi keuntungan peribadi. Pihak berkuasa menyeru orang ramai yang mungkin menjadi mangsa penipuan serupa untuk tampil membuat laporan kepada polis. Polis Johor komited untuk memastikan keadilan dijalankan dan melindungi orang awam daripada kegiatan jenayah seperti ini. Pada 16 Februari 2025, pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Muhammad Yusuf, tuh berkata sebanyak 141 laporan polis telah diterima sehingga 7 Februari 2025 yang didakwa menipu jemaah umrah yang telah membayar tetapi tidak menerima perkhidmatan dijanjikan membabitkan nilai kerugian keseluruhan 3.01 juta ringgit siasatan terhadap syarikat itu masih dijalankan mengikut seksyen 420 kanun kesesaan iaitu kesalahan menipu dan memperdaya katanya lagi memandangkan syarikat pengendali umrah ini berdaftar dan dilesen oleh Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya MOTEC untuk menjalankan aktiviti umrah dari tahun 2023 sehingga Mac 2027. Sebahagian laporan polis turut dirujuk kepada pihak MOTEC sebagai agensi penguat kuasa yang bertanggungjawab untuk melaksanakan tindakan di bawah Akta Industri Pelancongan 1992. Adakah ini satu bentuk penipuan atau hanya kecuaian yang membawa malapetaka kepada mereka yang sudah menanti lama untuk menunaikan ibadah suci mereka. Skandal ini telah menggugat kepercayaan orang ramai terhadap agensi pelancongan umrah terutamanya yang mempromosikan perkhidmatan mereka secara dalam talian. Ia menjadi pengajaran penting untuk kita lebih berhati-hati dan menjalankan semakan teliti sebelum membuat keputusan terutamanya untuk perjalanan ke tanah suci yang sepatutnya dijalankan dengan penuh amanah dan kepercayaan. Polis Selangor juga menasihatkan orang ramai supaya lebih berhati-hati dengan tawaran pakej umrah yang terdapat di media sosial. Mereka juga mengingatkan orang ramai untuk membuat semakan dengan Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Motek bagi mengesahkan kesahihan syarikat yang menawarkan pakej umrah. Semoga kesemua mangsa di dalam kes ini mendapat kembali hak mereka dan hajat mereka untuk ke tanah suci pada masa akan datang dipermudahkan kepada syarikat yang menyediakan hikmat untuk bakal umrah melaksanakan ibadah mereka lakukanlah dengan sejujur-jujurnya dan seikhlas mungkin kita hidup di dunia hanya sementara dan harta kekayaan di dunia tidak boleh dibawa ke sana sekian